Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Pada hari ini kami daripada kumpulan 6 akan membentangkan uh, berkaitan tajuk hak ke atas tanah orang lain Kumpulan kami terdiri daripada 12 orang ahli kumpulan iaitu yang pertama Muhammad Syahmi bin Syamsul Nur Fatin Nabila binti Rahiman Nurin Jazlina binti Abdul Aziz Nik Nur Fatin Aini binti Wan Muhammad Yin, Tasha Fazila binti Junaid, Muhammad Zuhairi bin Zaiham, Muhammad Faris Syaz Muhammad Faris Syazani bin Muhammad Sani, Muhammad Luqman Hakim bin Aziz, Muhammad Irfan Qayyum bin Mahathir, Ahmad Faiz Hakimi bin Muhammad Zuraimi, Iwa'ul Nasri bin Muhammad Syahidi dan yang terakhir Muhammad Nur Izzat bin Syamsuddin. Baiklah yang pertamanya adalah pengenalan terhadap hak ke atas tanah orang lain. Undang-undang kanun tanah negara menyediakan beberapa peruntukan bagi membenarkan pemilik tanah untuk menggunakan tanah orang lain terutamanya tanah yang berjiran untuk tujuan tertentu seperti uh, tujuan mendapat akses ke tempat awam. Jadi, hak ini dianggap sebagai hak yang penting memandangkan terdapat uh, beberapa tanah yang disebut sebagai tanah yang terkunci ataupun tersekat dari mendapat laluan ke tempat awam. Jadi hak ini boleh wujud dalam uh, tiga bentuk lah. Yang pertamanya uh, daripada persetujuan bersama ataupun ismen atau yang keduanya me melalui kuat kuasa undang-undang oleh PBN iaitu hak lalu-lalang pentadbir tanah dan yang ketiga adalah pembaktian iaitu hak lalu lalang pembaktian seterusnya adalah ismin takrif apa-apa hak yang diberikan oleh seorang pemunya kepada seorang yang lain untuk kenikmatan berfaedah dari tanahnya Tanah dominan iaitu tanah menguasai merupakan tanah yang mendapat faedah dari mana-mana ismen. Tanah servian, tanah menanggung merupakan tanah yang dipunyai oleh pihak yang memberikan ismen. Terdapat dua kaedah yang pertama, hak untuk melalui di atas tanah servian. Kedua, hak melarang dari melakukan sesuatu ke atas tanah servian seperti melarang servian dari membina bangunan di atas tanah yang ditentukan dalam sempadan ismen. Ismin mempunyai empat ciri-ciri asas. Pertama, hak milik dominan dan hak milik servian. Kedua, hak dinikmati oleh pemilik dominan ke atas tanah pemilik servian. Ketiga, pemilik tanah dominan dan pemilik tanah servian terdiri dari orang yang berbeza. Dan yang terakhir, hak diberikan hendaklah boleh menjadi perkara Ismin. Ciri-ciri lain, yang pertama, ditentukan dengan jelas seperti hak lalu lalang atau hak membenarkan ruang di atas digunakan. Kedua, pemberi ismen atau pemilik Serbian mesti pemunya berdaftar kepada tanah Serbian. Penerima pajak, penyewa dan pemegang lesen tidak layak memberikan ismen. Dan yang terakhir, diberikan secara bertempo atau selama-lamanya. Seterusnya adalah pendaftaran. Setiap ismen wajib didaftarkan melalui dua cara. Cara yang pertama adalah terdapat dua borang pendaftaran ismen iaitu borang 17A untuk biasa dan borang 17B bagi ismen berbalas sokongan dinding kongsi. Cara ini boleh mengandungi persetujuan untuk mengenakan bayaran tertentu sebagai balasan kepada hak ismen. Cara yang kedua adalah tidak dapat membantu untuk menguatkuasakan ismen yang tidak berdaftar. KTN tidak mengiktiraf ismen dalam bentuk ikuiti. Ismin yang tidak berdaftar adalah tidak sah walaupun terdapat perjanjian antara kedua belah pihak. Seterusnya adalah kesan Ismin. Terdapat tiga kesan iaitu kesan yang pertama adalah Ismin mengikat pihak lain yang mengambil alih hak milik ke atas tanah itu. Kesan yang kedua, Ismin boleh dinikmati oleh pihak lain yang menerima pindah milik tanah pemilik dominan. Dan kesan yang ketiga adalah Ismin turut dinikmati oleh pemegang pajakan, penyewa dan pemegang gadaian. Bagi kemungkinan pemilik servian pula, pemilik dominan boleh bertindak menghalang sekatan yang menghalang penikmatan ismen. Tindakan ini hanya boleh dilakukan setakat yang perlu bagi pelaksanaan, pelaksanaan ismen sahaja. Yang kedua, pemilik dominan boleh menuntut ganti rugi dan yang terakhir adalah pemilik dominan boleh tuntut injaksi dari mahkamah bagi melarang pemilik servian dari mengingkari ismen. Seterusnya adalah penamatan pelepasan melalui borang 17C iaitu apabila pemilik dominan melepaskan hak ismen, ia perlu mendapat izin penyewa, penerima pajak dan pemegang gadaian jika ada. Yang kedua, cantuman iaitu apabila tanah dominan dan tanah serbian dimiliki oleh orang yang sama. Penamatan ismen akan berlaku dengan syarat tanah dominan tidak tertakluk kepada penyewaan, pajakan atau gadaian dan tanah serbian tidak tertakluk tertakluk kepada pajakan, penyewaan dan pemegang gadaian yang telah mengambil milikkan. Pembatalan oleh pendaftar dengan alasan ia boleh dihapuskan kerana cetuman, tempoh Ismail tamat, Ismail telah ditinggalkan dan nyatahi Ismail menjadi usang. Takrif, satu hak membolehkan PBN Pemunyai tanah bermilik lain Atau orang awam melalui Di atas tanah bermilik Untuk mendapat akses iaitu tempat awam, hutan simpan, tanah risau atau tanah untuk mengambil bantuan tempat awam seperti tepi pantai, sungai, stesen kereta api dan jalan raya bentuk pula terdiri daripada dua iaitu persendirian dan juga awam persendirian adalah hak yang diberikan untuk faedah PBN atau pemula tanah beri milik yang ditentukan turut boleh digunakan oleh pihak yang mendapat kebenaran secara nyata atau tersirat awam pula hak yang diberikan untuk faedah awam ciri-ciri diwujudkan dan dikuatkuasakan oleh PBN melalui pentadbir tanah. Yang kedua, keengganan pemunya tanah tidak menjejaskan kesahihan. Ketiga, hak tanggungjawab yang timbul kekal walaupun berlaku bina ini Dan yang terakhir, pemunya tanah berhak mendapat pampasan yang ditentukan pentadbir tanah. Prosedur Seksyen 390 KTN Yang pertama, permohonan yang terdiri daripada persendirian dan juga awal. Pesenjerian melalui borang 28A oleh PBN atau pemunya tanah atau penduduk yang dihantar kepada pentadbir tanah Awam apabila pentadbir tanah berpendapat bahawa kewujudan satu hak lalu dalam awam menjadi mustahak Yang kedua penyelidikan atau siasatan Penyelidikan mendapat maklumat sama ada kewujudan hak lalu lalang itu perlu atau tidak Siasatan pula pertemuan antara pihak berkepentingan dengan pentadbir tanah jika hasil penyelidikan tidak memadai dan yang ketiga iaitu perintah dikeluarkan setelah pentadbir tanah berpuas hati bahawa hak itu wajar diwujudkan menyatakan dengan jelas tentang tanah, tempat awam dan jalan berbabit dan terakhir menyatakan syarat dan sekatan jika ingin ditetapkan Memorial dimasukkan ke dalam dokumen hak daftar dan dokumen hak milik keluaran bagi menunjukkan kewujudan hak dan lalang pentadbir tanah kepada sesiapa sahaja yang berurus niaga dengan tanah berkenaan dan terakhir penamatan. Jika pentadbiran tanah mendapati bahawa pihak yang diberikan hak telah melanggar syarat atau jika hak tersebut tidak mustahak lagi, dilakukan dengan memotong memori yang telah dibuat di atas dokumen hak milik. Hak lalu dalam pembaktian Hak lalu dalam pembaktian adalah hak orang awam untuk melalui merentasi tanah pemilik persendirian dengan asas bahawa ia telah digunakan sekian lama tanpa sebarang bantahan oleh pempunyai tanah. Tujuannya adalah untuk kegunaan awam tanpa mengkhususkan kepada mana-mana pihak tertentu bagi membuktikan kewujudan hak ini yang berdakwa kewujudannya perlu menunjukkan terdapat pembaktian. Antara pembaktiannya adalah penggunaan itu telah berlaku sejak sekian lama sehingga pemunya tanah menyadari bahawa orang ramai menganggap bahawa tanah itu untuk kegunaan ramai dan pemunya tidak pernah mengambil apa-apa tindakan untuk membetulkan tanggapan ini. Selain itu, tanah itu digunakan oleh orang awam untuk laluan dan dapat diandaikan bahawa pemunya, pemunya telah memberikan hak lalu lalang. Seterusnya, perbezaan antara hak lalu lalang pembaktian dan ismen dan hak lalu lalang pembaktian dan pentadbir tanah. Untuk hak lalu lalang pembaktian dan ismen, untuk kegunaan awam bukan persendirian dan tidak melibatkan pihak-pihak seperti pemunya servian dan pemunya dominan. Ia tidak perlu persetujuan bertulis maupun berdaftar seperti ismen kerana ia berkuat kuasa berdasarkan kes fakta. Untuk hak lalu lalang pembaktian dan pentadbir tanah, tidak memerlukan kelulusan pentadbir tanah walaupun elemen keperluan wujud bagi kedua-dua pihak. Prinsip pembaktian ini berasaskan kaedah common law bukannya mengikut KTN sebagaimana hak lalu lalang pentadbir tanah. Di sini didatangkan satu case law iaitu Lee dan Ors v Syarikat Warsaw fakta kes, responden di dalam kes ini ialah kontraktor perlombongan pasir. Dia telah membuat perjanjian dengan beberapa punya tanah untuk melombong, mengerjakan dan mengeluarkan pasir dari tanah-tanah mereka. Kemasukannya kepada tanah-tanah itu melalui jalan atas satu lot tanah yang telah direzapkan untuk beberapa, beberapa tahun sebagai jalan raya dan diperuntukkan untuk tujuan itu dan digunakan oleh orang awam. Sesungguh pun tanah itu telah diserahkan kepada kerajaan, ia belum diambil alih oleh kerajaan. Responden mendakwa bahawa perayu-perayu telah berkomplot secara haram dengan niat jahat untuk merugikan perniagaan responden dengan menghalang jalan masuk itu dan menahan lori-lori mereka dan kenderaan-kenderaan kenderaan lain membawa pasir keluar masuk daripada tanah-tanah itu. Isu kes, sama ada lot itu adalah jalan raya awam sebelum 1997, sama ada lot, uh, lot itu adalah jalan raya awam selepas 1997, sama ada laluan di atas tanah itu dikira sebagai eksmen atau pembaktian. Keputusan kes. Menolak rayuan jalan telah dilalui oleh orang ramai sejak sekian lama. Penyerahan semula tanah kepada PBN walaupun belum diambil alih mewujudkan hak lalu-lalang mengikut Seksyen 195 1 Alasan penghakiman. Common law dalam isu pembaktian tanah ini diterima mahkamah. Kes datin Siti Hajar tidak dipakai dalam kes ini kerana eksmen lebih berbentuk kegunaan persendirian manakala pembaktian adalah kegunaan awam. Tanah yang dipertikai ialah lot 1277 yang menjadi laluan umum telah pun diserahkan kepada PBN. Pembaktian diiktiraf melalui dua cara iaitu diberikan oleh status atau penyerahan tanah oleh pemilik asal dan penerimaan oleh masyarakat.